Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ada ucapkan semua dah makan ke? Belum lagi. Belum lagi. Okey, so masing-masing Meda harap dah pilihlah tajuk dan juga dah pilihlah kawan-kawan untuk buat assignment bersama-sama. Dah bereskan yang tu kan? Dah, madam. Alright, alhamdulillah bersemangat Meda dengar ya budak pelajar-pelajar 3C. Okey, Meda nak tanya untuk lecture dah sampai belajar sampai chapter berapa dah? Lecture. Chapter 2. Oh, chapter 2. Sekejap ya, anak madam ni. Kenapa sayang? Tok Wan. Nanti dia cari Tok Wan. Cepat. Sekejap boleh tak sekejap? Ada berikut tu. Boleh, madam. Okay. Okay, kamu semua dah buat ke latihan chapter 2? Dah buat ke belum? Belum lagi, madam. Okay, buat kena buat tu yang ABC sebab kita akan ni hari ini. Ke nak sambung chapter 1 punya ni. Sebenarnya dia nak ni lah, nak sekejap. Macam nak tawan. Kejap. Okay, buat latihan chapter tu dulu boleh tak kelas? Boleh, madam. Bok, kenapa tadi? Okay. Kita dah bincang. Ya Allah, serabutnya. Okay, so dalam modul madam ni ada okay, boleh tak buat dalam muka surat 45 ni? Boleh ke? Dah habis ke belajar chapter 2 kelas? Dah habis madam. Dah habis dah. Okay, try buat yang chapter 2 ni. Semua ada copy kan? Boleh tak buat? Ada madam. Chapter 1 dah siap juga dah? Dah. Kita nak bincang chapter 1 ke chapter 2 ni? Chapter 1 madam. Apa pula chapter 2 tak siap lah tu. Tak siap lagi chapter 2? Belum buat lagi. Okay, tak apalah. Okay, tak apa. Sekejap Meda nak bawa anak Meda. Tengok Tok Wan ke? Jumpa Tok Wan ke? Tok Wan mana Tok Wan? Tok Wan, cari Tok Wan lah.
Waalaikumsalam. Maklum ni. Maklum kat rumah. Okey. Dia tengah kelas. Assalamualaikum semua. Okay, itu kita kat mana dah? Untuk chapter 1 tu. Kat mana dah kita berhenti hari tu? Republic dah, nombor 13 dah ke belum kelas? Kelas? Belum rasanya. Okay, nombor berapa itu kita stop? Sampai nombor berapa? 13 kot. Oh, okay. Okay, Republic is a government that the ruler is. Apa maksud Republic class? A or B? A or B? Ah? E. E? A. Yeah. Okay, B elected president rather than elected monarch. Okay, ingat Republic tak ada raja. Itu je Madam nak cakap. Okay, nombor 14. Choose Republic country. Singapore or Malaysia? A. Yes, Singapore. Parliamentary system is? The one. A. Huh? A, yes. Okay, korang-korang baca lah pula. Soalan Medan dah serak dah ni. Korang lah pula baca. Medan baru habis kelas lecture. Okay, korang. Okay, nombor 16. Seorang volunteer please, klasi. Please. Takkanlah baca soalan pun tak boleh. Nak dengar lepas tu bagi jawapan terus. Cepatlah. 16 madam. Ya, ya. How Malaysia divide the administration between head of state and head of government. A. Okay. Head of state as symbol of unity while head of government exercise real power. Bagus. Siapa tu? Saya madam, Zuliana. Zuliana. Very good, Zuliana. Zuliana. Okay, very good. Betul. Okay, nombor 17. Bila? Cepat, nombor 17 siapa baca? Nombor 17. Nombor 17. Bila are responsibilities of Prime Minister except B, a symbol of unity. Very United. Alright, nombor 18. Class. Saya madam. Okay, very good. Choose correct characteristic of parliamentary system. B, practice division of power. Yes, very good. Correct. Okay, number 19. Nombor 19 kelas. Saya lah madam. Okay, boleh. System practices B. A. Separation of power. Yes. Okay, very good. Okay, very good. That's correct. Okay, nombor 20. Okay, nombor 20. Hiya, madam. Ah. How president is chosen in presidential system? B, election. Election, very good. Okay. Okay, nombor 21. Nombor 21 kelas. A, madam. A. Alright, yes. Ambo tak baca soalan. Okay, A jawapan dia. Okay, nombor 22. B. Bacalah soalan.
Sorry. There are two methods to classify government power, which are territory aspect and function aspect. Very good. Okay, number 23. Unitary government is the centralize its power to the central government. Very good. Okay, number 24. Number 24, class. Class, number 24. Country that practice unitary system is B, Singapore. Singapore, yes, very good. Ah, bergeloknya. Okay, number 25. In unitary system, the government may at any time the boundaries of local units. A, abolish. Abolish, yes, very good. Okay, dia boleh abolish je. Okay, sempadan-sempadan ni. Okay, number 26, class. Unitary system is suitable for A, white and multicultural country. No, unitary is suitable for small and homogeneous cultural country. Okay, unitary ni sesuatu je kerajaan, dia sesuai untuk negara yang kecil dan juga macam tak banyak sangat culture. Okay, number 27. Okay, number 27, class. Unitary system will overcrowd the central government with local agenda. Okay, unitary system will overcrowd the central government with local agenda. Yes, very good. Itu asal satu kelemahan. Sekejap, apa dia? Siapa? Oh, adik madam ni. Aduh. Okay. Federal system is where? Number 28 apa? Number 28. Federal system is? Ah, itu soalan dia. So, the answer. Federal system is where? Government has to set central government and state government. Okay, very good. Government has to set central government and state government. Okay, okay, that's very good. Okay, number 29. Federal system is suitable for white and multicultural country. Yes, very good. Okay, number 30. Below are the countries that practice federal system except Japan, Brunei Darussalam and Singapore. Yes, very good. Okay, number 31. Why Indonesia practice federal government? A, the country is white. Yes, very good. 32. 32. What happens if the practices president system? A, we will have president. We will have president. Eh, very good. Number 33. Among the activities of federal government in Malaysia is defense. Yes, very good. Okay, number 34. 34, class. The division of power between central government and regional government is clearly spelled out in constitution. Yes, very good. Dalam perlembagaan lah, kuasa antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Okay, nombor 35. Federal system is good because B, national government can focus on national and international issues. Yes, very good. Okay, number 36. Federal system is weakened by the reason that A,
duplicate services and office holder. Yes, very good. Okay. Ini macam kelemahan dia lah. Okay. Okay, number 37. Malaysia practice parliamentary democracy. Okay. A. Yes, very good. Okay, number 38. Federal government now is led by Perikatan Nasional. Yeah. Ke Pemuakatan Nasional lah. A lah, kan? Okay, tapi basically bukan pakai taraf. Yes, very good. Okay, 39. State government in Kelantan now is led by Parti Islam Malaysia. Yes, oleh PAS. Very good. Number 40. Our Duli Yang Mulia Yang di-Pertuan Agong is currently from Pahang State. Yes, very good. Okay. 41. His officially name is Al-Sultan Abdullah. Very good. Number 42. Yang lelaki tak bunyi-bunyi pun. Berlaki pula. Okay. Sampai habis. Okay, siswa. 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 Cepat yang siswa pula. Mana ni siswa ni? Our deputy yang di-Pertuan Agong is currently from Perak State. A. Yes, okay. Naib ya YDPA, timbalan YDPA sekarang datang daripada inilah negeri Perak lah, Stan Azrin ya. Okay, his name is siapa? The answer for 43, siapa? A or B? A or B class? A, Sultan Nazri Muizuddin Shah. Yes. Okay, number 44. Tak ada ni. Our current Prime Minister is Tan Sri Ismail Sabri. Yeay. Alright. Okay. Coalition Party. Okay. Ni pula. Ada ke tak ada yang ni? Number 45. B. UMNO, MIC, MCA, PBBM, PAS. Alright. Okay. 46. Who is head of government in Malaysia? Prime Minister. Yes, very good. Okay, 47. Kena dengar suara lain pula. 47. Malaysia. Senang je ni. Muaz mana Muaz? Kelas. Malaysia consists of? 13. 17. Alright. 13 negeri dan 3 federal territories. Ya. Labuan, Kuala Lumpur, Putrajaya. Okay, 48. Local authorities like Majlis Daerah Macang is under state government. State government, yes, very good. Government, yeah. Okay, 49. How Malaysia choose its head of state? B, members of Majlis Raja-Raja Melayu vote. Okay, very good. And 50. Mama tak faham. Okay, number 50 apa? A. Alright, very good. Okay, so boleh tak media dapatkan skor masing-masing? Boleh ke? Nak tanya seseorang lah, buat ke tak? Mesti tak betul ke buat ni? Alright.
Semua datang ke tak datang ni? Zaini, Zaini dapat berapa? 43, madam. Boleh ke snap ke madam nanti? Kamu tanda ke tak? Betul ke buat? Okey, Atikah Syazwina? 47, madam. Oh, bagusnya. Boleh ke snap nanti? Okey. Okey, masuk dalam grup semua ya. Darwisi Nazri? 41, madam. Okey, nanti snap ya. Okey. Fatin Nadia? Saya, madam. Berapa dapat? 39. 39. Nanti snap boleh? Boleh. Fatin Syafiqah? 46, madam. Alright. Nanti snap ya. Okay, Hanis Hamdan? Ya, madam. Berapa dapat markah? Okay, nanti snap ya. Okay. Amirul? 47, madam. Okay, bagus tu. Nanti snap boleh? Muhammad Idha? 45. Ain Atira? 44. Okay, Nur Ain Suraya? 41. Alright. Nur Fatisha Najwa, berapa? 45, madam. Alright. Nur Najwa? 45. Alright. Nur Samihah? 47, madam. Nur Ain Azman? Madam, saya masuk lambat. Saya tak sempat beberapa soalan jawab. Okay, so basically ada buat tak? Saya buat. Tak sempat nak write lagi. Oh, nanti kena tanya ke kawan tu ataupun nanti tengok rakaman. Okay, Nur Nikman Isyam. 39. Okay. Puteri Nur Alisha. 47. Okay. Siti Aisyah Ismail. 45. Okay. Siti Nur Syafina. 40, madam. Alright. Siti Zuliana. 41, madam. Okay. Wan Sumaya. 46. Okay. Basically nampak macam okay. So, Meda harap semua okey lah. So, hari ni Meda nak check attendance lah pula. Tiba-tiba kan Meda jadi semangat. Check attendance and then nak tengok siapa yang tak tick lagi sebab madam letih, bukan letih apa. Nak tengok takut korang lupa. Letih kalau bila apa pelajar cakap macam tu, kita pun macam oh okey. Alright. Okay, so saya nak tengok. Okay, Azaini, Atika, Fatin, Nadia. Nur Maisara mana? Nur Maisara. Nur Maisara memang tak ada. Dia kan? Dia sakit perut, madam. Oh ya, yeah. Okeylah. Tak ada. Alright, Nuri Natasha. Nuri Natasha macam mana? Nuri Natasha macam mana? Kenapa tak hadir? Ramai tak hadir ni tapi tick attendance. Kejap eh, main tengok. So kita ada 22. Tetapi dalam attendance 24. So mana dua orang lagi? Okay, tolak dua. Yelah. Ni tak apalah, memang tak hadir Maisara dengan Nuri Natasha. Mana dua orang lagi yang tak hadir? Tapi tick attendance. Ahmad Zaini ada ke? Ada, madam. Okey, Atika Syazwina ada ke? Ada. Fatin Nadia ada ke? Fatin Nadia? Ada. Muash Ashraf? Ada. Amirul Zulfikar? Ada, madam. Ya. Darwisi?
Mak Darwisi. Darwisi, mana Darwisi? So, tak ada kot. Sekejap. Darwisi tak datang tapi take attendance. Okay, so dia ada tadi meja. Sekejap. Dia pergi mana pula? Darwisi. Mana? Alright, lagi. Idham. Idham Zaini. Yes, Idham. Ada ke? Ada. Dini Syazwana. Dini Syazwana. Hanim Sofia. Dini Syazwana ada ke? Hanim Sofia. Adakah? Adakah semua orang? Ada. Ain Atirah adakah? Ada. Ain Suraya? Ada. Fatih Syafika? Fatih Syah? Ada, madam. Anis Suraya? Ada, madam. Maisara sakit perut? Samiha? Ada, madam. Ain Azman. Ada, madam. Nurin Husna. Nurin Husna. Mana Nurin Husna? Nur Nikman Isyam. Ada, madam. Putri Nur Alisha. Ada, madam. Siti Aisyah. Ada, madam. Siti Nur Syafina. Ada, madam. Siti Nur Najwa. Ada. Siti Zulaina, Zuliana. Ada, madam. Wan Sumayyah. Ada, madam. Okay. Alright. So, so madam rasa mesti korang macam pandang ringan je kan. Sebab madam cakap okay latihan. So, madam pun sebenarnya malas nak beria. But, kan. Me is me. Ya. Yeah? So, Meda akan buat satu folder PAD 240 tutorial 3C. Meda create. Okay, mana? So, Meda nak. Okay, kamu submit. Kamu kena submit apa kerja hari ni dengan kerja chapter 2. Okay. ABC saja dalam ni. Okay. PAD 240 mana tadi? Meda akan hantar drive pada kamu. Kamu kena buat. Get link. Restricted. Only one with the link. Viewer. Editor. Okay, copy link. Done. So, adik madam pula berdarah. Okay, dah risi tak ada. Yalah, masalah lain tu. Okay. Please submit your tutorial. Yeah. Thank you. Okay, boleh ke kalau madam minta kamu submit? Boleh ke? Boleh, madam. Boleh, madam. Ya Allah, adik madam. Tengok tak gambar ni, korang nampak tak? Nampak. Kenapa tu, madam? Aduh, dia dah pregnant. Lepas tu pisau jatuh kat dia. Ya Allah, ya Tuhan. Ya Allah. Aku tahu tak ada lah anak dia duduk hospital. Oh, kesiannya, madam. Kenapa dia jadi macam tu? Lelah, kamu tahu tak? Lepas tu mandi kolam, ya Allah. Entahlah, nasib baik tak COVID tapi teruk ni korang. Itulah, tengok tu macam teruk sangat. Dia pun syarah juga tapi kelas kitchen tahu tak? Kulinari lah, jajan masak. Oh, patutlah, ya Allah. Suami dia.
Kelasnya lah, dah masuk dalam tutorial pula. Okey, boleh tak kalau Madam tinggal kelas kat kamu, kamu kena buat chapter 1, chapter 2 eh? Tak boleh tak buat, nanti kamu tak pandai. Boleh? Boleh, Madam. Okey, okay, Madam bagi masa, ada masa 10 minit lagi ni. Buatlah, Madam tak ada. Madam tak ada lah. Tapi Madam nak bila kita buat kelas, dah siap. Faham tak? Okay. Faham, Madam. Okeylah. Okey semua. Jangan lupa take attendance. Kalau ada apa-apa perkabaran, minta ni lah masuk. Okeylah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Okay. Thank you, Madam.